I can't wait. No, that's your fiancé's. Lisa berlakon sebagai Alia Azmin dalam filem Suamiku Encik Perfect 10. Dia tiba-tiba muncul jadi penyelamat aku. Zarif Daniel dia. Dia seorang penyayang lah, very nice guy, penyayang. Sanggup buat apa saja nak tolong orang. Dia very ikhlas, jujur. Saya betul-betul sifat dia dengan awak. Saya janji saya akan tolong awak. Daripada seorang yang happy-go-lucky, yang gembira, yang seperti pelajar lain, happy, biasa, macam tak adalah masalah yang masalah dunia sangat-sangat, tapi tiba-tiba tertimpa pula masalah yang memang agak serius bagi Alia. Kenapa saya perlu berkahwin dengan orang yang musnahkan hidup saya? Kind and generous, cuma dia tak cukup beranilah bila nak berhadapan dengan soal hati semua tu. Alia sempurnakan abang. Tanpa Alia, abang bukan perfect 10 lagi.